nih kan isi sama perkosa visi sama nih kan sama yang confuse coba cari cari tajuk milestone cari tajuk milestone atah atah tak belatah. Pula tak ya. Oh. Tak ada. Oh. Satu masuk 223, 223. 223. Jadi master tadi. Jumpa dah tadi. Kan. Okey, 223. Tengok milestone. Milestone. Mana? Okey, ini dia. Apa tu milestone? Contoh, cuba tengok sini kan. Land education dengan service relocation. Salah. Win-win situation. Kan, tak boleh lah. Sebagai SO, pergi beban. Macam saya cakap lah kan, memanglah kita ada kuasa. Kita ada kuasa mutlak. Macam bapak dengan anak tadi tu lah kan. Bapak ni dia kena prihatin. Dia kena be a good leader bukan boss. Dia kena be a good leader untuk supaya organisasi projek tersebut berjalan dengan lancar dan projek pun sukses. Kan semua semua tim berjaya. Kan. Dia tak boleh. Dia kena tahu. Ha, benda ni dia kena tahu. Dia kena ada asas-asas. Asas-asas. Macam mana program ni berjalan? Macam mana program ni beroperasi? Kan? Dia beroperasi dengan cara schedule network diagram. Schedule network diagram. Iaitu menggunakan teknik critical path method lah. Iaitu kan, kaedah critical path method. Haji dengar tak? Dengar Haji? Haji, Haji dengar? Aduh, sorry. Lain. Aduh, lain. Okay, dah okay. Okay lah. Dan critical path method ni adalah the longest part lah. Memang sesuai sangat-sangat untuk digunakan untuk projek-projek kan. Kan. Saya ada share kat Haji tu. Kan. Schedule network diagram. No? Kita kena tahu kewujudan schedule network diagram barulah kita boleh faham untuk mengenal pasti tools yang kita guna ni. Kan. Fisik dengan Microsoft Project sama lah. Dia menggunakan kaedah critical path method. Kan? Cuba Haji pergi dekat milestone tadi tu. Cuba tengok yang land education dengan service relocation. Okay. Nah, nampak dah tu. Lepas tu tengok completion of cable lay by TMB. Duration kena letak kosong. Sebab apa? Ini bukanlah ditentukan oleh kontraktor. Ini adalah outsider. Pihak outsider yang tentukan. Tak lah. Kan? Jadi, unfair lah jika kontraktor tersebut dikendaki meletakkan duration. Sedangkan dia pun tak pasti bila dia akan memiliki yen. Cuba scroll down bawah Haji. Ya. Nampak dah tu baca tu Haji. Land education and service relocation are considered as external dependency, kebergantungan luaran. Apabila dah dapat dah surat setuju yang mana kontraktor sah untuk buat kerja-kerja tersebut tu kan, pasang kabinet, landscape apa semua ni, barulah
SO wajib minta method statement dekat kontraktor tu. Sebab apa? Method statement tu lah akan dimasukkan ke dalam Microsoft Project berserta dengan duration. Setengah duration. Ha. Masuk. Berapa banyak, berapa banyak, berapa banyak, berapa banyak. Ha, kan? Hasil persetujuan bersama lah. Ha, dia kena submit lah kan, method statement. Ha, ni boleh-boleh siap. Dah dapatkan dia punya lead time dia tu. Kan? Ni boleh siap, boleh siap, boleh siap. Barulah boleh letak duration. Sekarang ni tak boleh lagi. Sekarang ni belum belum confirm lagi. Kan? Belum tahu lagi bila nak buat. Ha? Apa tu? External dependency are designated as a milestone. Ha? Milestone. Haji boleh faham? Oh? Faham. Kan? Okay, baik. Kita fokus pada ni project. Projection lah.